Sedari-sedari yang saya kasih sekalian Semua perkara dalam hidup ni Kalau kita lihat Tentunya kita inginkan kebebasan Tetapi tidak ada kebebasan mutlak Semua perkara ada boundaries ni Ada sempadannya Ada hadnya Kebebasan bersuara ada hadnya Kebebasan dalam hal-hal lain Kita tidak boleh sembrono melakukan apa-apa yang kita suka Ada undang-undang Ada peraturan yang mengatur semua Demikian ketika Allah SWT mengumumkan kepada Adam dan Hawa alaihimussalam ibu dan ayah kita Allah SWT sebut makanlah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma kamu makanlah daripada apa yang kamu ingin apa saja yang ada dalam syurga tapi kemudian Allah meletakkan boundaries Allah bagi tahu wala taqrab hadhihi maksudnya spesifik Allah tunjukkan ini pokok ini yang ini kamu jangan bukan jangan makan bahkan jangan dekat pun wala taqraba jangan dekat pun dengan pokok ini fatakunaminadh-zalimin kalau kamu dekat dengan pokok ini kamu akan melampaui boundaries kamu akan melampaui had yang ditetapkan oleh Tuhan dan inilah ujian yang ditetapkan untuk Adam alaihissalam sebagai rehearsal sebagai latihan ujian cubaan sebelum turun ke bumi sebagai khalifah. Ini adalah latihan untuk melihat kerana sebelum episodnya kita dah cerita. Iblis, dia bersumpah dengan Tuhan dia akan lakukan segala daya dan upaya dia untuk menyesatkan anak-anak Adam. Adam dan anak-anak Adam. Adam dan Hawa dan seterusnya zuriat keturunannya. Dan Allah SWT berikan dia tangguh dan berikan dia akses untuk menggoda. Tidak untuk mengawal tetapi untuk menyeru mengajak manusia kepada keburukan tapi Allah SWT sebut inna ibadi laisa alaihim sultan adapun hamba aku yang ikhlas beribadah taat kepada aku kau tidak akan boleh kawal kau tidak akan ada kuasa ke atas mereka laisa alaihim sultan so pertama sekali kita sebut dalam episod sebelum ni syurga ni jannah kan banyak pokok Maksudnya kalau kita buat percentage pun 99.9999% daripada semua benda yang ada dalam syurga tu adalah halal. Kecuali satu pokok je Allah SWT uji. Dan syaitan pula dalam mentaliti dia, dalam paradigma dia, dia fikir semua ni halal, aku kena usaha bagi Adam AS dan Hawa pergi dekat dengan pokok ini. Satu je aim dia. Satu je sasaran dia. Dan dia ada objektif dia yang sangat jelas yang kita akan cerita nanti dalam episod yang akan datang. Apa yang sebenarnya menjadi sasaran iblis untuk membawa Adam dan Hawa dekat kepada pokok tersebut. Jadi kalau kita perhatikan, demikian adalah hidup kita ni. Sebenarnya kita selalu rasa, oh Islam ni susah lah, banyak benda tak boleh, yang itu tak boleh, yang ni tak boleh. Haram kan, yang ni haram itu, makan ni haram, minum tu haram. Tapi sebenarnya kalau kita letakkan secara adil, pertimbangan ataupun perbandingan kita akan lihat sebenarnya perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala halalkan jauh lebih banyak daripada apa yang Allah Subhanahu Wa Taala haramkan. Seperti mana di syurga demikian juga di dunia ni. Kalau kita lihat daging yang kita boleh makan sekian banyak daging hanya beberapa jenis haiwan yang Allah Subhanahu Wa Taala haramkan. Demikian juga minuman minuman buah-buahan minuman kopi apa coklat teh yang semua semua ni boleh minum, jangan minum arak je Tapi syaitan dia akan perindahkan satu yang Allah Swt haramkan itu, supaya manusia rasa seolah-olah itulah yang diperlukan. Yang lain yang haram, yang halal ini semua dilupa. Jadi demikian kita dalam perjalanan hidup ni kita selalu sangka yang haram itu susah sangat kita nak, nak nak tinggalkan, nak jauhi. Sedangkan sebenarnya yang halal itu jauh lebih banyak. Demikian juga dalam uh, kalau kita sebut tentang perkara-perkara yang melibatkan hubungan lelaki dan perempuan Allah haramkan sebab ada alternatifnya yang halal. Dan kalau kita bandingkan yang halal dengan yang haram, yang haram itu membawa mudarat yang berpanjangan. Misalnya perzinaan. Hubungan seks di luar nikah tidak ada tanggungjawab, tidak ada perlindungan hak dan segala macam mudarat dari sudut penyakitnya, dari sudut ke kematian jiwanya dan penindasannya dalam dunia yang melibatkan aspek-aspek ini berbanding dalam perkahwinan yang tata caranya, peraturannya semuanya dijaga supaya tidak ada pihak yang dizalimi itu bezanya demikian juga satu hal lagi kalau kita perhatikan Allah Subhanahu Wa Taala bila suruh Adam AS dan Hawa AS berhati-hati Allah sebut jangan dekat pun jadi kena jaga that radius Supaya jangan berada dalam radius yang boleh Sebab syaitan dia tidak akan datang Dan mengajak kita Eh pergilah minum arak Eh pergilah berzina Eh mengumpatlah tak Dia akan tarik kita perlahan-lahan masuk ke radius Sehingga kita desensitize Rasa tak sensitif dah Sikit demi sikit dah sami, Sikit demi sikit Macam Adam dan Hawa AS, AS. Mereka sebenarnya tak tak sangka daripada semua yang halal ni 99.99% yang halal ni dia kata of course kita tak akan dekat dengan satu pokok je takkan makan daripada pokok itu pun sebab Allah kata jangan dekat tapi iblis dan syaitan hasutannya godaannya yang yang berterusan berjaya membawa dekat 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 semakin dekat dengan radius sehingga akhirnya terjebak dalam perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi kalau kita lihat Memang Allah SWT Desain hidup kita ni Daripada Adam AS dan Hawa Di syurga lagi Bahawa kita akan ada ujian Ad Dunia Dunia ini Darul bala Medan ujian Allah berikan perkara-perkara yang halal Allah berikan petunjuknya Dan kemudian Allah beritahu yang ini haram Allah beritahu ada musuh Yang akan menggoda kamu untuk melakukan yang haram Sekarang kamu yang buat keputusan Allah tidak paksakan Allah tidak paksakan Adam dan Hawa alaihi makan daripada pokok yang diharamkan mereka melakukan keputusan itu Dengan tindakan mereka Free will yang mereka ada untuk membuat Pilihan Jadi persoalannya lah kita kena fikir Apa pokok kita Adam dan Hawa AS di syurga Disebutkan ini syajara, Jangan dekat pokok ini Jadi kita semua ni Kita ada masing-masing ada pokok-pokok kita Yang kita tahu itu titik lemah kita Dan setiap kali kita menghampiri radius itu hampir setiap kali itu kita tergelincir. Dan kita tahu pattern yang syaitan bawa kita masuk ke radius wala taqraba itu, kita tahu. Kita dah boleh recognize, kita dah boleh kenal pattern tersebut. Jadi apa usaha yang kita lakukan supaya kita pagar pokok kita itu supaya jangan kita masuk dalam radius sehingga kita boleh termakan daripada pokok yang diharamkan. Ada orang yang mungkin harta duit adalah ujian dia yang paling besar. Maka dia dia tahu macam mana nak buat duit dan ada option untuk buat duit dengan cara yang haram. Dia tahu Allah haramkan cara ni. Dan itu adalah pokok dia. Ada orang yang ujiannya melibatkan uh, seksual. Dia mungkin ada akses, dia mungkin ada keterampilan yang benda itu mudah bagi dia. Dan dia diuji di, di sudut itu. Dan demikian ramai dengan kekuatan fizikal, dengan Kemahiran berbicara dengan kemahiran menulis semua kemahiran-kemahiran ini boleh jadi pokok-pokok yang syaitan target untuk bawa kita masuk ke radius yang haram. Jadi kita kena ada ke kepekaan yang tinggi untuk kita kenal dulu apa pokok kita dan kita sentiasa tahu adakah aku menghampiri radius tersebut. Sebab tu dalam dalam hal-hal lain para ulama menyebut uh, Nabi saw banyak ketika mengajar kita untuk menjaga diri kita Sadduz zara'i menutup pintu keburukan bukan macam misalnya zina pun wala taqrabu zina Allah SWT kata jangan dekati zina bukan jangan berzina sebab dekat pun jangan sebab kalau dah dekat yang itu tak payah sebut dah itu akan mudah terjerumus itu Nabi kata apabila berdua-duaan lelaki dan perempuan yang ketiga itu syaitan dan jangan ambil risiko itu kerana itu mendekati zina. Dan demikian kalau kita lihat dalam semua aspek kehidupan kita ni, semua kita ada pokok-pokok kita. Kadang-kadang kita rasa pokok tu jauh alah saya confident saya takkan makan punya daripada pokok tu. Tapi syaitan ni licik. Dia dah lama dah buat kerja ni. Sejak daripada zaman Adam AS lagi. Dia tahu macam mana nak bawa masuk kita semua ke dalam radius yang diharamkan. So ingat wala taqrabu hadihi syajarah. Jangan dekati pokok tersebut dan pokok itu juga kemudian menjadi punca nanti Adam alaihissalam dan Hawa alaihisalam mereka telah makan daripada pokok itu yang kemudian melengkapkan episod Adam dan Hawa akan turun ke turun ke bumi. Jadi dalam episod ni yang kita perhatikan adalah Betapa banyaknya perkara yang Allah SWT halalkan. Tetapi syaitan akan bawa kita dekat dengan pokok kita yang diharamkan itu. Dan kita mesti berusaha menjaga. Ramadan sudah menuju ke penghujungnya. Sikit lagi, kita akan kembali bertarung dengan syaitan. Syaitan digari dalam bulan ini. Kita dilatih untuk mengenal pasti pokok-pokok kita. Jadi keluar daripada Ramadan nanti, jadilah kita lebih peka dan lebih berhati-hati. Pasang pagar yang kuat. Supaya kita tidak terselingkuh ataupun tergelincir sehingga kita makan dari pokok yang diharamkan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.